容赦しねえぞ。 Niente di più facile. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Get ready for the next battle. Yoshashinezo. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. You win. Yo, Round 1. Fight. KO. Final 2. Fight. KO. You win. Yo, Round 1. Fight. Round 2. Fight. もうやろう。
you win.